Bom, what's the last deal? What's last deal? Ah, Amira. Sali kan? Se gini gitu selang se benda ni kan? Lidi tu. Buat selang ni kan? Ni, batu sini, batu macam tu. Haa, tak ada depan tu. Haa, buat depan tu. Okay. Ni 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 Malaysia kita sokong ni. Macam mana? Ikan ni. Apa jom? Bukan, bukan. Ni, saya akan ambil dah betik sikit. Jangan itulah. Ini, apa pendapat anda? Okay, Malaysia ni. Buat gini ke apa? Ni dah sini. Ni. Buat dua atas se, bawah se. Ha? Gana? Bawah se, atas se. Ha? Tak faham? Sining se, sining se. Tengok, kau tak tengok tu tu kok. Buat ketak lah. Jadi kok kau buat macam lagi condong tu. Dah. Acu lagi. Acu mesti kau duduk ke? Kau isi. Acu. Dia ke guys. Balik. Mbak. Eh, buat atas tu. Ha, ambil sas. Dah, dah. Eh, lagi. Ni dua ni. Ada banyak lagi. Buat laju kan. Acu, acu. Mai, mai, mai. Buat apa?
Gini jap. Cukup. Okay. Oh, sini jap. Sini kak. Cukup. Lagi kek. Cuk, bulu kat ni kan? Kat hujan tu, tarik tu cik. Monggo. Mama. Apa? Tebak ni. Okey, buka set. Mama mak bini. Dah sana dah. Dah dah. Dah mana? Dah. Ni. Loh satu. Dah lawak selang berapa? Kecil hulu je. Selang berapa? Selang se. Macam ni. Boleh sini. Okey, sini dulu. Ha. Okey. Sini saja. Tak boleh tengok dah. Lama. Oh. Mati.
bilang. Ui. Ada. Yo, kasih tu dah dah ngose. Dah ngose. Dia panas juga. Banyak nak pokok. Ha? Nak pokok. Nak pokok. Jo, jo. Eh lah, ada kena kan habis dah. Mana tu? Dia dekat lain. Acu lah ke kata habis dah sampai. Naik kaki dia kata. Yo. Jom mana lah nak pulang dah. Sat jual lah. Kita sini, kat sini. Lama siang ke? Bukan panas. Segi sampai selang dua lah. Segi selang dua. Cik, warna cik apa yang